Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, terima kasih kerana hadir ke kelas saya kejap sedengar approve. Ah, Okey Amar. Hai Amar. Assalamualaikum. Kita baru nak mula. Okey untuk hari ini seperti mana yang saya dah maklumkan minggu lepas kita masih lagi dalam bab dua tapi subtopik yang kita fokus ataupun tajuk yang kita fokus untuk tiga minggu berturut-turut ni adalah berkenaan dengan kadar pertukaran wang. Okey kadar pertukaran wang ni dia punya topik ni agak besar juga dan merupakan antara favorite soalan exam. Ha, biasa soalan bahagian B, soalan yang terakhir tu, dia memang ada soalan perkara pertukaran wang ni. Wajib lah soalan ni memang wajib ada. Ha, sama ada dia bentuk macam mana tu tak tahu. Tapi mesti ada. Cumanya bahagian B tu soalan pilihan. Kalau kata awak tak mampu jawab soalan pertukaran ni, tak perlulah kita pilih. Tapi, kalau kata kita mampu kita boleh tulis soalan ni. Ah ha, tapi kalau tengok dia memang wajib ada soalan ni dalam exam. Jadinya untuk hari ini kita masih nak sambung dan hari ini adalah hari terakhir untuk kita sentuh topik ni dan secara official setelah habis kelas ni kita pun akan tamatlah kita punya um, Uh, syllabus silibus untuk tingkatan 5. So next nanti kita akan buat ulang kaji lah dan juga latihan-latihan bagi soalan sebenar berkenaan dengan topik-topik yang kita dah belajar. So untuk hari ini sebagai pengakhirannya kita ada hanya satu sahaja objektif yang kita nak capai bagi sesi kelas kita hari ini. Objektif yang kita nak capai adalah kesan perubahan kadar pertukaran asing terhadap Export dan import. Ah, maksudnya sebelum ni kita dah belajar berkenaan dengan permintaan dan juga penawaran mata wang ah, terhadap ringgit Malaysia ke, terhadap mata wang asing ke kan. Kita dah tengok sama ada penawaran dia meningkat ke menurun, permintaan dia meningkat ke menurun kan. Semua kita dah tengok. So untuk hari ni kita nak tengok kesan dia pula kesan kadar pertukaran asing tu maksudnya dalam situasi ni mata wang asing tu jatuh dan meningkat dia ada kesan terhadap import dan export sebab apa kesan dia bila satu mata wang tu jatuh atau turun dia punya mata wang tu akan jadi murah dan mahal biasa kalau murah ni orang akan minta banyak maksudnya aktiviti import-import tu akan banyak tapi kalau kata mata wang tu dia tinggi dia, dia harga mahal bila mahal maksudnya orang kurang minta untuk uh, ekspor barang-barang dekat negara tersebut lah eh. Okey. Ini adalah apa yang kita nak capai sepanjang kelas kita nanti. Ah ha, ini antara objektif dia. Apa yang awak nak tahu? Mesti awak kena tahu kesan perubahan mata wang disebabkan oleh kenaikan mata wang ataupun kejatuhan mata wang terhadap import dan ekspor. So ada dua situasi yang kita akan lihat Kesan kejatuhan dan juga kesan kenaikan Mata wang terhadap Import dan export ha, Dekat sini dia ada pengiraan sikit lah Awak kena ingat balik Masa kita belajar pengiraan tu Berkenaan dengan jual beli kan ha, Kalau jual ha, bahagi, ha, Maksudnya kalau jual tu kita kena buat Aktiviti darab ke bahagi kan Kalau beli kita kena buat darab dan bahagi yang Itu kita kena ingat balik ha, Iaitu adalah formula yang kita dah belajar Sebelum ni ha, Kalau kita Hmm, tak salah saya tadi kalau kita nak Export maksudnya kita nak beli mata wang asing. Kalau beli mata wang asing bermakna kita kena bahagi. Kalau jual mata wang asing maksudnya kita kena darab operasi tu. <coughs> maksudnya hmm ada dua situasi operasi yang kita akan guna pakailah untuk kita menukar mata wang uh, sesuatu wang negara tu kepada sesuatu negara lain. Bila berlaku je proses perniagaan import eksport antara negara dan negara lain, maka dekat sini wujudlah permintaan dan penawaran mata wang asing. So bila wujud permintaan dan penawaran mata asing ni, maksudnya kalau kata sebuah negara tu macam Malaysia nak beli barang dekat Amerika Syarikat, kita kena convert duit kita tu kepada duit ringgit Malaysia. So kita akan tahulah ber Berapa banyak yang duit kita ni nak bayar, nak bayar kepada dia dalam mata wang dia. Ha, itu yang kita nak tahu eh. Okay. <tuh> Untuk yang pertama ni kita nak tengok ha, adalah kenaikan kadar pertukaran asing. Maksudnya duit mata wang negara ataupun sesuatu negara tu mata wang dia naik. Ha, kalau kata sebuah wang negara tu contohnya ringgit Malaysia. Ha, kadar pertukaran asing dia ha, naik. Ini bermakna kenaikan kadar pertukaran asing merujuk kepada perubahan dalam kadar pertukaran asing yang membolehkan unit mata wang sesebuah negara memperoleh lebih banyak unit mata wang asing. Maksudnya situasi ini mata wang kita naik. Maksudnya daripada Tiga uh, 3 ringgit uh, daripada satu dolar kita kena bayar tiga ringgit. Kalau kata naik itu bermakna satu dolar kita cuma bayar dua ringgit. Ini situasi ni kita punya mata wang naik lah. Okey kenaikan ni dia menyebabkan ringgit harga mata wang asing lebih murah. Okey ha, maksudnya harga kita nak beli mata wang asing tu lebih murah lah dalam situasi ni. Ha, daripada 3 ringgit kita hanya bayar 2 ringgit setengah. Ha, itu menunjukkan harga mata wang negara kita naik dan harga mata wang asing tu akan menjadi murah. Okey. Itu dalam situasi kenaikan mata wang lah So kita tengok daripada aspek kesannya Dekat sini, situasi contoh Dia bagi dua situasi <tuh> Satu situasi mata wang uh, Currency lah, kita contoh Situasi yang asal, kita tengok USD ni kalau kita nak tukar untuk Beli sesuatu barang uh, Dia punya currency exchange dia adalah Seringgit, uh, kadar pertukaran Dengan Malaysia adalah RM4.30 Okay, ini contoh Situasi yang pertama Katakanlah Malaysia ni dia nak export maksudnya kita nak beli kita nak hantar barang kita ke negara luar iaitu Amerika Syarikat di mana kita nak menjual minyak kelapa sawit dengan nilai RM750,000. Ha, kalau kata dekat sini bila berlaku proses export ni maksudnya Amerika Syarikat dia akan demand duit kita untuk dia bayar kepada pen-export Malaysia kan. Bila dia nak demand duit kita, maksudnya dia kena beli duit kita. So dalam proses membeli ni, kita akan jalankan aktiviti bahagi dekat sini. Di mana kalau kita tengok, kita kena tentukan US ni dia nak bayar kepada pengeksport ni guna duit dia berapa banyak. Dengan harga 750,000 ni, apa yang dia kena buat? Dia kena bahagikan jumlah keseluruhan bayaran yang dia nak kena bayar kepada pengeksport Malaysia dengan nilai ringgit pertukaran nilai ringgit tu contoh dekat sini suasi pertama kita katakan kalau kata USD 1 ringgit, 4 ringgit 30 sen maksudnya dekat sini Kita, US ni kena bayar dengan harga USD 174,418.66 USD ha, Ini adalah dalam situasi kalau kita kata mata wang kita uh, sedang uh, naik lah Sedang dalam keadaan normal contoh ni dalam situasi keseimbangan pasaran itulah Permintaan dan penawaran adalah sama tapi dalam situasi yang kita kata berlaku kejatuhan mata wang terhadap aa, kita punya mata ringgit Malaysia ni maksud berlaku kejatuhan dalam aa, ringgit Malaysia aa, maksudnya duit kita ni daripada RM4.30 dia akan jadi sebanyak RM4.10 maksudnya mata wang negara kita naik aa, sebab apa kita kata naik dalam suasanya awak tengok biasanya USD kalau dia nak tukar kepada kita RM4.30. So dalam situasi sekarang ni mata wang kita dah jadi rm satu USD kita tukar kepada RM4.40. So kalau katalah dalam suasi ni yang sama, suasi ni sama yang mana kita masih lagi menjalankan urus niaga dengan harga yang sama. Tapi disebabkan perubahan mata wang asing, dalam suasi ni kita kata mata wang negara kita mengalami kenaikan. Sebabnya untuk dapatkan USD dia kena bayar dengan harga yang lebih murah lah. So kalau dalam suasana ni kita tengok ha, bila kata pengeksport Malaysia ni mengeksport minyak kelapa sawit bermakna pengimport Amerika ni dia harus bayar kepada kita. Jadi dia kena tahu dia nak beli duit mata wang kita dia kena bahagilah macam tadi sama dengan proses dia beli kita kena bahagi. Maksudnya harga yang kita jual ini kita kena bahagi dengan mata wang pertukaran ni, kadar pertukaran kita. So kita akan dapat kalau awak tengok daripada dua-dua situasi ni, situasi pertama dengan situasi kedua, Okey, apabila berlaku kejatuhan mata wang bagi eh, sorry, kenaikan mata wang bagi sesebuah negara, ini menjadikan barang yang dijual untuk satu negara tu dia akan jadi lebih mahal. Ha, kalau awak tengok contoh yang saya bagi dekat sini, ha, USD ni kan Amerika Syarikat pada harga uh, ringgit Malaysia punya pertukaran RM4.30, dia kena bayar dengan harga RM174,000. Tetapi apabila kenaikan berlaku terhadap ringgit Malaysia ini USD Amerika Syarikat dia kena bayar lebih untuk harga yang sama tapi disebabkan kadar pertukaran wang tu kita dah meningkat maka Amerika Syarikat dia kena bayar dengan jumlah yang lebih banyak. Ha dia buat tengok dekat sini. Ha, Amerika Syarikat setelah berlaku kenaikan mata wang kita ni telah menyebabkan dia kena bayar 18292683 USD. Ha, maksudnya dalam situasi ni apa yang awak kena ingat. Bila ringgit Malaysia kita meningkat. Okey. Ringgit Malaysia kita meningkat. Uh, sorry. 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 Saya padam sikit. Sekejap eh. Buat rumusan kat sini. Bila dalam situasi ringgit Malaysia kita uh, meningkat. Aa, berlaku kenaikan dalam mata wang negara kita. Ini menyebabkan ekspor kita, aa, harga harga ekspor akan turut meningkat. Aa, kalau kata harga ekspor meningkat, permintaan dia, kuantiti yang diminta terhadap barang ekspor akan apa? Kalau harga meningkat, kuantiti ekspor akan berlaku apa? Apa kesan dia? Ha, siapa boleh bagi tahu? Kalau kata harga ekspor meningkat disebabkan oleh kenaikan harga terhadap barang tersebut, ha, permintaan terhadap ekspor akan berlaku, apa? Permintaan ekspor kita akan apa? Meningkat ke berkurang bila harga barang ekspor meningkat? Ha, siapa boleh bagi tahu? Ha, demand terhadap barang ekspor kita akan meningkat ke berkurang? Hmm. Hello anda ada bersama saya Nadia Oh Nadia kalau awak tengok kesan perubahan mata wang kalau kita tengok dalam situasi ni berlaku peningkatan mata wang dalam ringgit Malaysia okey berlaku peningkatan ni dalam ringgit Malaysia kalau awak tengok Amerika ataupun pengimport ni dia akan kena bayar lebih bila berlaku peningkatan dalam ringgit Malaysia ataupun berlaku peningkatan dalam mata wang asing ni. Bila berlaku peningkatan ni akan menyebabkan kesan dia ekspor terhadap barang-barang uh, tersebut akan menjadi mahal. Harga dia akan meningkat. So permintaan terhadap barang ekspor akan berlaku apa? Wait. Okey, so sekarang ni yang pertama kita tengah tengok kesan kenaikan dalam mata wang bagi sesebuah negara. Contohnya kat sini ringgit Malaysia lah. Sebab kita sekarang ni aa, menggunakan ringgit Malaysia lebih mudah untuk kita nak terangkan. Okey, kalau awak tengok dekat sini, uh, sekejap slide saya belum keluar lagi. Tapi kalau kita boleh bayangkan lah, untuk kesan terhadap ekspor, untuk yang pertama ni kita tengok kenaikan harga ringgit Malaysia ini terhadap ekspor. Okey, ekspor ni maksudnya kita keluar kita keluarkan barang dan perkhidmatan kepada negara lain. So negara lain dia akan beli. Bila dia beli dia kena bayar lah dekat kita barang-barang tersebut kan. So dalam situasi ni, bila keadaan yang pertama kalau awak tengok dalam saya punya slide tadi, saya kena buang kot. Saya tak boleh record muka saya. Dia tak mau luar lah presentation saya ni kenapa. Awak oh, dengar saya punya suara clear kan? Okay dah. Okay. Dia tak boleh kot paksa-paksa dia kan. Dia kena santai-santai. Kalau tidak dia tak. Okay. Ha, ni. Sudah, dah, dah tunjukkan. Ini slide kita. Kalau awak tengok ni dalam ni dia nak tunjukkan aliran bila berlaku kesan terhadap ke, peningkatan ringgit Malaysia terhadap ekspor. Okey. Yang pertama kita akan tengok dalam situasi pertama. Situasi pertama ni kalau kita tengok yang seminggu lepas kita ada keluk keseimbangan tu kan. Ha, maksudnya harga yang asal adalah pada USD. Ha, keseimbangannya tukaran duit kita ni adalah ringgit Malaysia empat ringgit tiga puluh sen. Okey kalau katalah dalam situasi pertama ni awak tengok uh, minyak kita jual kepada Amerika Syarikat dengan harga RM750. Okay, kalau kita jual barang kepada negara lain, negara, negara lain kena beli. So dalam urusan pembelian ni dia kena demand duit kita. So dia akan beli duit kita. Bila beli awak kena ingat Khalid semula formula yang kita belajar sebelum ni. Bila beli mestilah formula dia kita kena bahagi urusan jual beli kan awak ingat kan urusan jual beli mata wang sebelum ni kita pernah belajar bila kita beli kita kena gunakan formula yang bahagi maksudnya bahagi jumlah keseluruhan bayaran yang kita nak bayar bahagi dengan mata wang asing kadar pertukaran wang tadi tersebut okey kalau awak tengok untuk situasi yang pertama ni bila kita jual pada harga 70 uh, 750000 bila situasi ni untuk barang ni yang kita jual USD dia kena bayar dengan nilai harga 1774 k kan kemudian kalau situasi ni berlaku yang kita katakan tadi adalah berlaku peningkatan dalam ringgit Malaysia Ah, ha, maksudnya berlaku peningkatan dalam ringgit Malaysia ni. Maksudnya negara kita ha, dia perlu bayar dengan harga yang lebih murah untuk dapatkan kita punya ringgit Malaysia ni. Ha, itu kita maksudnya berlaku peningkatan dalam ringgit Malaysia ataupun peningkatan dalam mata wang asing tu bermakna kita nak dapatkan duit tu kita kena bayar dengan harga yang lebih murah. Okey, kalau dalam situasi ni dia adalah situasi yang sama. Dia nak melakukan aktiviti yang sama dengan harga bagi barang ni adalah sama untuk sebutan mata wang asing. Tapi kalau tengok bila situasi ini bila berlaku peningkatan dalam ringgit Malaysia, jadi pengimport Amerika ni dia nak bayar, dia punya jumlah bayaran tu dah semakin meningkat. Maksudnya dekat sini, bila kata berlaku peningkatan dalam ringgit Malaysia akan menyebabkan harga barang ekspor. Okey, harga barang ekspor ni. Eh, sorry, terbelakang pula. Alamak, alamak. Saya tekan. Uh. Sekejap, sekejap tau. Ah, uh, masalah teknikal. Selalu saya guna tab. Uh, ah, tab dia ada pencil. Dia mudah lah sikit nak conteng-conteng. Tapi tab saya ni untuk meet dia tak boleh nak share screen. Ah, kalau saya belajar dekat udak-udak college tu dia orang guna zoom. Zoom saya boleh conteng-conteng dengan mudah sebab dia boleh display dengan guna tab saya tu. Tapi untuk meet ni saya tak boleh guna tab. Saya guna laptop. Bila guna laptop ah, itulah masalah dia. Dia berat kot. Dia jadi hang-hang sikit. Sekejap ya. Awak kena bersabar dengan saya. Kadang-kadang bila dia apa perancangan yang kita buat ni tak berjalan lancar, dia akan spoil mood sikit. Idea pun boleh hilang kot. Oh, saya nak pergi move kepada next slide pun dia jadi loading. Sabar ya, sabar. Awak okey ke tu? Awak rasa pening tak apa yang saya ceritakan ni? Kadah pertukaran. Ah ha. Alhamdulillah kalau okey. Ha, biasanya kadang pertukaran ni kadang-kadang kalau kita tak baca soalan betul-betul, kita macam pening sikit. Ah ha, nak guna mana ni? Nak guna darab ke nak guna bagi ke kan? Sebab kita kena kena faham situasi tu dulu. Ha, kalau kata aktiviti tu macam export, export melibatkan aktiviti membeli bar, uh, membeli mata wang. Kalau kita beli mata wang tu Uh, menjual mata wang, sorry, uh, negara lain tu kena jual, kita kena, kena beli lah. Dia orang kena beli mata wang, so aktiviti nya bahagi. Kalau import, uh, kita nak jual mata wang, uh, kita kena darab. Okay, ha. Okey, harapnya lepas ni tak adalah masalah ya. Kalau awak tengok dalam saya punya slide ni, dia kata untuk harga ekspor ini bila berlaku peningkatan dalam mata wang ni akan menyebabkan negara pengimport tu dia kena bayar dengan harga yang lebih mahal lah. Harga dia telah meningkat. So dalam situasi ni harga ekspor akan meningkat. Okey, bila harga meningkat awak rasa ekspor negara, sebuah negara tu akan jatuh ke akan tinggi? Akan meningkat. Ha, betul eh. Bila dalam suasi ringgit Malaysia kita meningkat, harga untuk barang ekspor ni telah meningkat. So dalam suasi ni, ekspor permintaan terhadap barang ekspor ni akan berkurangan. Ha, ini apa yang kita nak kata sebagai kesan lah. Di mana dalam suasi ni dia nak bergambarkan bila suasi satu ni keadaan keseimbangan pasaran berlaku peningkatan dalam ringgit Malaysia daripada RM4.30 kepada RM4.10. Ha, ini menunjukkan peningkatan dalam ringgit Malaysia akan menyebabkan negara pengimport tu membayar dengan jumlah yang lebih besar dengan harga yang sama. So kesan dia dekat sini, apa yang kita dapat gambarkan, harga barang ekspor tersebut telah meningkat dalam kadar pertukaran mata wang asing yang menyebabkan berlaku pengurangan dalam permintaan barang ekspor. Nah, itu adalah kesan yang pertama kita boleh lihat melalui ekspor negara. Okay, yang kedua kita nak tengok kesan pula apabila berlaku peningkatan ringgit Malaysia terhadap import negara. Maksudnya sebab import kita kena beli barang daripada luar negara. Maksudnya dalam bila kita beli barang daripada luar negara, dalam situasi ni kita akan demand uh, mata wang asing lah. Bila kita demand mata wang asing, kita kena beli pula mata wang asing. Okay, dalam situasi kita beli mata wang asing ini, kita kena buat pertukaran lah. Ringgit Malaysia kita kena demand untuk dapatkan ringgit mata wang asing. So dalam situasi ni kita kena buat aktiviti darab lah pula. Ha, sama juga dalam situasi ni katakanlah situasi yang pertama ni harga keseimbangan pasaran kita untuk pertukaran mata wang asing ni katakanlah USD seringgit sama dengan uh, RM3.40. Uh, sen. Okey, katakanlah dalam situasi ni, pengimport Malaysia, kita nak import barang daripada Amerika Syarikat ni adalah bentuknya komputer. Komputer ni, kita punya harga untuk komputer adalah RM500,000. Um, Okey, situasi yang sama eh. Dua-dua situasi ni harga yang sama. Tapi bila berlaku tadi dalam situasi yang kita kata tadi, ringgit Malaysia kita sedang meningkat. Okey, bila situasi import ah ha, kita tengok dekat sini bila situasi import berlaku ah ha, maksudnya kita kena darab ah ha, darabkan duit USD yang kita nak tu dengan harga pasaran. Harga duit pertukaran kat mata wang tu awak akan dapat untuk awak beli harga komputer untuk untuk aktiviti import awak ni dengan harga RM500,000 maksudnya RM500,000 USD maksudnya pengimport Malaysia dia kena bayar kepada US dengan harga Uh, dua apa ni sepuluh ribu ha dua ribu seratus lima puluh Uh, ribu. Ustaz uh, betul, betul saya sebut ni. <laughs> uh, maksudnya kita kena bayar dengan nilai 2,150 uh, uh, ribu. Eh kena sah puluh ratus ribu puluh ribu ratus ribu juta. Sorry dua juta. Apa benda saya matematik fail ni. Okay maksudnya daripada lima ratus ribu USD ni dengan kadar pertukaran dia empat ringgit tiga puluh sen bermakna pengimport Malaysia ni kena bayar sebanyak dua juta. Dua puluh dua juta seratus lima puluh ribu. Okay. Tapi kalau sekatalah situasi yang kedua apabila keseimbangan pasaran yang kita pernah belajar minggu lepas tu kan Kalau keseimbangan kita ni Kalau katalah pada permulaan dia dengan harga pertukaran keseimbangan tadi pada harga RM4.30 kan Bermakna dalam situasi ni kita kena bayar sebanyak RM2,150,000 Tapi dalam situasi sekarang ni bila berlaku kejatuhan mata wang asing kita ok awak uh, itu berlaku kejatuhan wang kita, ringgit Malaysia eh sorry berlaku peningkatan dalam ringgit Malaysia daripada RM4.30 kepada RM4.10 awak tengok sini uh, RM4.10 kan berlaku kejatuhan uh, peningkatan dalam mata wang asing iaitu ringgit Malaysia menyebabkan uh, kita punya harga yang kita bayar dengan USD ni menjadi lebih murah Ha, harga yang kita bayar kalau sebelum ni adalah dua juta seratus lima puluh ribu sekarang ni bila berlaku peningkatan dalam mata wang asing untuk ringgit Malaysia bagi aktiviti import dia menyebabkan harga bagi barang import maksudnya harga barang import kita ha, adalah lebih murah harga import akan lebih murah. So dalam situasi ini demand terhadap barang import kita akan meningkat. Sebab apa kita kata meningkat? Kalau awak tengok dekat sini wang yang kita perlu bayar dengan harga USD RM500,000 apabila berlaku peningkatan dalam ringgit Malaysia menjadikan harga barang tersebut lebih murah. Sebab apa saya kata murah? Ha, kalau awak tengok pada harga pertukaran 1 USD sama dengan RM4.30, awak kena bayar dengan RM2,150,000. Tapi sekarang ni bila situasi yang kedua, awak punya mata wang dah meningkat kepada 1 USD ditukarkan dengan RM4.10 kita hanya bayar dengan harga RM2.50 ha, so dalam situasi ni apa yang kita boleh gambarkan kesan dia bila berlaku peningkatan dalam kadar pertukaran mata wang asing contohnya ringgit Malaysia dekat sini untuk aktiviti import Okey, kalau kata ringgit Malaysia meningkat, situasi ini akan menyebabkan harga barang import itu berkurangan. So, demand terhadap barang import ataupun permintaan terhadap barang import kita akan meningkat. Kenapa kita kata meningkat? Disebabkan oleh harga yang kita bayar untuk nilai USD yang sama dengan tukaran mata wang asing ini telah mengalami pengurangan bayaran. Harga dia telah murah daripada 21 2000 juta seratus lima puluh hanya hanya kita bayar kepada dua juta lima puluh ringgit. Okay, so setakat ni awak pening ke tak pening? Ke okay? Faham tak konsep dekat sini? Untuk kadar pertukaran mata wang asing dalam situasi berlaku peningkatan terhadap mata wang negara tersebutlah. So awak rasa awak oh, faham tak setakat ni? Clear tak? Nak minta saya ulang ke? Ke macam mana? Ke dah faham? Faiz? eh yeah. ah dekat mana yang tak faham yang nak? Ustaz saya ulangkan. Ah, uh, PM. PM ni harga, harga import. Ah kalau kan X M kan formula ah import bersih, saya gunakan simbol. Ah, simbol ni sebenarnya kita dah belajar sebelum ni. X ni maksudnya ah X ni adalah export. N ni adalah eksport bersih kan Kalau awak ingat lagi formula dalam imbangan perdagangan Untuk mendapatkan eksport bersih X tolak M X tolak dengan M X ni adalah eksport M adalah import So kalau awak tengok dekat sini saya menggunakan perkataan PM PM ni merujuk kepada harga import ha. Kalau DM ni adalah demand import ha. Demand tu permintaan lah permintaan import Asyik ha, menggunakan simbol bagi perkataan yang saya sebut tu sebab dalam ekonomi dia menggunakan simbol bahasa Inggeris. Asyik ha, so saya galak kawan guna perkataan bahasa Inggeris ni sebab ha, nanti masuk industri pun kita akan guna balik benda yang sama. Sama dengan Cikgu Akil tu. Awak perasan Cikgu Akil pun ada sebut perkara yang sama kan? Ha, dia menggunakan formula untuk pengeluaran, dia menggunakan total production. Dia tak guna jumlah keluaran, dia tak guna JK, dia guna T, TP ah total production. Maksudnya kat sini pun sama. Kalau nak tengok apa yang saya ceritakan tadi saya ulang eh. Mungkin ada yang tak clear. Okey, untuk menceritakan kesan terhadap barang import. So ini import kan. Import maksudnya kita akan gunakan simbol M ni adalah merujuk kepada import. Okey, dalam situasi kadar pertukaran wang, kita kata tadi ringgit Malaysia RM ni meningkat. Okey, bila situasi meningkat, ringgit Malaysia kita ni bertukar dengan USD daripada satu USD RM4.30 dia menjadi RM4.10. So, ini gambaran menunjukkan ringgit Malaysia kita sedang meningkat. Okey, kalau kita nak buat aktiviti import barang daripada luar negara, contohnya kat sini kita nak mengimport komputer riba kan. Dengan harga USD RM500,000, harga dia sama untuk dua situasi ni. Sebab kita kena ingat, currency kita ni sentiasa berubah-rubah. Tapi harga untuk barang dijual tu, kita tak boleh ubah dengan serta-merta. Tapi currency kita boleh ubah setiap hari. Setiap hari dia akan ada perubahan. Sama ada dia statik ataupun dia berubah. Biasanya dia akan sangat pantas perubahan dia berlaku eh. Ha, kalau kita tengok dekat sini currency kita ni tetap, uh, berubah berlaku peningkatan dalam ringgit Malaysia tapi aktiviti perniagaan kita dengan harga yang sama biasanya pengimport dia akan bayar dengan harga berbeza-beza mengikut kepada perubahan kadar pertukaran pertukaran wang asing tu ataupun uh, currency dia punya nilailah kalau tengok dalam situasi ringgit Malaysia kita meningkat, RM kita naik, situasi ni akan menyebabkan harga barang import PM ni barang harga barang import akan jatuh. Ha, dalam situasi harga jatuh, kita kaitkan balik dengan permintaan punya hukum. Bila harga jatuh, permintaan terhadap suatu barang tu meningkat kan? Ha, ini kita kaitkan dengan topik pemasaran masa tingkatan 4 kita belajar, bab 2. Ha, dia punya uh, hukum permintaan tu dalam situasi ini, bila harga jatuh, permintaan kita meningkat sama juga untuk barang import kita implementkan dekat sini bila harga import barang import tu jatuh bermakna demand terhadap barang import ataupun permintaan terhadap barang import akan meningkat sebab apa boleh berlaku interaksi ini disebabkan bila import kita Uh, harga dia jatuh orang ramai akan minta banyak uh, sebab itulah kalau kita tengok sini kita buktikan dengan pengiraan dekat sini kan bila berlaku kenaikan ringgit Malaysia maksudnya dengan harga yang sama untuk dibayar kepada pengimport kita akan bayar dengan harga yang lebih murah okey setakat ni okey tak Nadia saya menjawab tak soalan awak okey Yang lain Uh, ada tak nak tanya soalan? Yang lain faham tak? Nad, uh, apa tadi? Maisara ada, uh, Faiz ada. Yang lain faham tak? Adam, Amar, siapa lagi? Dizak, Dizak ada lagi tak? Okey, faham ya eh, masyarakat? Okey, good. Kalau awak faham, kita boleh proceed kepada aa, keadaan kejatuhan pula. Ha, tadi maksudnya kita, wang kita meningkat kan? Maka wang kita lebih murah untuk dapat, berlaku aktiviti pertukaran. Tapi dalam situasi ini, Berlaku kejatuhan dalam kadar pertukaran wang asing. Ha, kejatuhan dalam kadar pertukaran asing ini merujuk kepada perubahan dalam kadar pertukaran asing yang menyebabkan seunit mata wang sebuah negara memperoleh kurang dari mata wang asing. Ini menyebabkan kejatuhan ringgit Malaysia, mana wang asing menjadi lebih mahal. Ha, maksudnya kita nak buat pertukaran mata wang tu kita kena bayar banyak. Nah, tadi kalau kita tengok Kita bayar dengan sedikit kan jumlah dia Sebabnya mata wang negara kita meningkat Untuk kita dapatkan USD ke tu Kita kena bayar dengan nilai yang sikit Tapi sekarang ni bila mata wang kita jatuh Untuk kita tukar duit mata wang kita Dengan negara lain Kita kena bayar dengan jumlah yang lebih banyak So kita katakan pertukaran mata wang kita Dengan negara asing tu Menjadikan dia lebih mahal ha, Itu yang dikatakan sebagai kejatuhan Pertukaran mata wang asing okay. Kita rujuk juga dengan situasi Okey, kalau kita tengok dalam situasi yang ini terhadap Export, ah, maksud negara kita nak export barang-barang, contohnya kat sini, kelapa, getah asli ke negara lain, Amerika Syarikat. Okey, pada situasi pertama ni, kita boleh gambarkan di dalam gambar keluk yang kita dah belajar minggu lepas. dia berada pada persilangan ni lah. Ha, Kandaikanlah dalam permulaan perniagaan tu, kita kata satu USD ni, kita kena bayar dengan harga RM4. Uh, contohnya dekat lah sini. Eh, sorry. Sini harga uh, RM4 dengan berapa kuantiti yang kita nak dekat sini lah kan. Okay, kalau contohnya dekat sini, uh, kalau kata situasi pertama ni harga pertukaran dia adalah 1 USD sama dengan RM4. Okay, kalau kata kita nak pergi ekspor ke negara luar, kita punya getah tu dengan harga RM9,000. Uh, 950, 950,000 950,000 ringgit Malaysia sama dalam situasi tadi bila ekspor uh, duit kita akan dibeli oleh negara luar. So dalam situasi ini uh, kita akan jalankan operasi bahagi. Untuk ekspor awak kena ingat je ekspor kita kena bahagi, import kita kena darab. So ekspor kita bila bahagi untuk kadar pertukaran satu USD empat ringgit bermakna bila kita dah kira untuk pertukaran ni US, Amerika syarikat dia kena bayar dengan harga untuk pertukaran sembilan sembilan ratus lima puluh K ni. US kena bayar sebanyak 237,500. Okey, ini dalam keadaan yang kita kata normal lah keadaan yang semua kita setuju pada permulaan perniagaan. Katakanlah dalam situasi ini ringgit Malaysia kita telah jatuh. Bermakna untuk kita pertukaran mata wang tu kita kena bayar lebih banyak. Ha, contohnya kat sini sebelum ni untuk kita dapatkan USD dia kena bayar RM4. Tapi dalam situasi kejatuhan mata wang kita ni, US1 USD dia kena bayar RM4.20. Maksudnya berlaku pertambahan pembayaran. Jadinya duit Malaysia ni, ringgit Malaysia dah jadi mahal. Bila ringgit Malaysia kita jadi mahal, so dalam situasi ini harga ekspor, harga P ni price ni, price X ni adalah ekspor. Harga ekspor kita akan menjadi tinggi. Sebab apa tinggi dalam situasi ini? Sebab ringgit Malaysia kita telah jatuh. Maksudnya USD ni dia nak dapatkan ringgit Malaysia dia kena bayar lebih. Bila dalam situasi ini harga barang ekspor dia akan jadi mahal bila ditukarkan dengan USD. Boleh? kalau dalam suasana ni juga, bila harga meningkat secara automatiklah permintaan kita terhadap barang ekspor, dia akan berkurangan sebabnya hukum permintaan mesti negatif kan bila harga meningkat kemudian permintaan terhadap barang tersebut akan berkurangan. Okey, apa yang digambarkan dengan maklumat yang saya cakap ini, bila harga ekspor meningkat, permintaan kita berkurangan disebabkan melalui pengiraan ini kita boleh jelaskan. Awak tengok ni, pada kadar pertukaran 1 USD 4 ringgit, okey, Amerika Syarikat perlu bayar untuk uh, harga RM950,000 ni dengan kadar pertukaran USD sebanyak RM237,500. Uh, Tapi bila kata situasi tadi ringgit Malaysia kita jatuh uh, satu USD sama dengan RM4.20 dengan harga pertukaran yang sama USD ni dia kena bayar Uh, sorry. Dia kena bayar dengan nilai 22619048. Uh, sebab kita punya perasaan ni bahagi kan. Kalau tengok harga dia adalah harga yang lebih. Eh, sorry. Harga dia lebih murah. Eh? Harga ekspor kita lebih murah. Uh, ini menyebabkan demand. Kita baliklah sini. Saya Sila silap. Okay, dalam situasi ini menyebabkan kita punya permintaan bayaran yang dikenakan oleh uh, Amerika Syarikat ni adalah lebih murah. Uh, kalau mata wang negara kita jatuh, maksudnya USD ni dia akan dapatkan barang ekspor dengan nilai yang lebih murah. Uh, ini situasinya kesannya bila situasi harga ringgit Malaysia ini jatuh, ringgit Malaysia jatuh, harga barang ekspor kita akan berkurangan. Sebabnya kalau awak tengok pengiraan tadi bila kita bahagi dapati bahawa harga je sebelum ni sebelum harga jatuh adalah uh, untuk bayaran 950,000 ni USD dia kena tukar dengan 237,000. Uh, tapi kalau kata ringgit kita jatuh maka bayaran yang dikenakan untuk barang dengan harga 950,000 ringgit ditukarkan dengan USD. US ni dia kena bayar untuk barang ni dengan harga 226, uh, ribu. Alamak, apa ni? Sekejap, sekejap, sekejap. Kita pula. Okay. Ah, uh, maksudnya dalam situasi kesan dia kalau awak tengok kesan terhadap ekspor negara bila mata wang negara kita jatuh uh, maksudnya harga barang ekspor akan jatuh permintaan terhadap barang ekspor akan meningkat. Ai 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 kenapa? Jap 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 saya punya ni berlaku kekacauan lagi sekali. jap. Ah, uh, so sekarang kat sini kan kesan kejatuhan mata wang negara kita terhadap import. Ah, import kita, ah, uh, export, export kita. Bila berlaku kejatuhan mata wang, menjadikan barang ekspor kita berkurang demand terhadap permintaan barang ekspor akan meningkat. Ha, ini yang tadi ni yang kita dapat gambarkan kesan dia bila berlaku kejatuhan ringgit Malaysia. Bila ringgit Malaysia jatuh dengan harga yang sama, USD ni dia pengimport daripada USD ni dia kena bayar dengan harga yang lebih murah. So dalam situasi ni dia akan menggalakkan uh, ekspor terhadap negara-negara yang mengalami kejatuhan mata wang. Ha, bila mata wang setelah negara tu jatuh maka harga ekspor dia akan berkurangan. Bila berkurangan demand terhadap barang ekspor akan meningkat. Okey ini yang pertama. So kita pergi kepada yang kedua. Yang kedua adalah kesan kejatuhan mata wang terhadap barang-barang kesan terhadap import. Ah ha, maksudnya wang negara, kita bagi contoh ringgit Malaysia, bila ringgit Malaysia jatuh Ha, maksudnya barang import kita kena bayar dengan jumlah yang lebih banyak. Ha, dia tertukarlah tadi daripada tadi dia ada ha, kalau kata duit ringgit Malaysia bila keadaan ekspor mata wang kita akan menjadikan barang tu jadi murah. Tapi kalau import bila dalam keadaan import menyebabkan ha, negara pengimport iaitu Malaysia, Malaysia kena bayar dengan harga yang mahal. So dalam situasi import kalau kata kejatuhan mata wang ni akan menyebabkan harga barang import tersebut menjadi mahal, permintaan terhadap import akan berkurangan. Sekejap, tak tak nak move pula kepada page yang seterusnya. Ya. Okey, setakat ni awak okey tak untuk kesan kejatuhan? Tadi kesan kenaikan kan kesan kejatuhan. Kesan kejatuhan apa yang saya boleh simpulkan dekat sini bila keadaan ekspor negara kita sebagai negara pengekspor ini akan menjadikan bila harga ringgit Malaysia jatuh harga barang ekspor akan jadi murah. Berlaku peningkatan dalam barang ekspor kerana Uh, pihak pengimport daripada luar negara tu dia akan bayar dengan harga yang lebih murah. Itu kalau berlaku kejatuhan terhadap ringgit Malaysia dalam situasi eksport eh. Bila kejatuhan ringgit Malaysia dalam situasi import, maksudnya kita nak beli barang-barang daripada luar negara. Okey, dalam situasi import ni, bila kejatuhan ringgit Malaysia menyebabkan uh, Malaysia ni kena bayar dalam dengan harga yang lebih mahal. Sebab mata wang negara kita kalau sebelum ni kita cuma kena bayar RM4. Tapi bila dalam situasi ni bila kejatuhan mata ringgit Malaysia, mata wang ringgit Malaysia ni menyebabkan kita kena bayar RM4.20. So ini menyebabkan dengan harga yang sama negara pengeksport tu pengimport kita sebagai pengimport kita terpaksa bayar lebih lah untuk harga yang sama sebab mata wang negara kita telah jatuh. Okay setakat ni okey tak? Faham tak? Confuse ke tak? Ha, saya mula-mula tadi dah macam confused kan Saya ha, silap cakap Tapi untuk makluman kita ha, Berlaku kejatuhan dalam ringgit harga Malaysia export Harga dia akan jadi lebih murah Tapi kalau kejatuhan untuk import Harga import tu akan jadi mahal Itu sahaja benda yang awak nak kena faham So setakat ni untuk soalan kesan kejatuhan ni Ada apa-apa nak tanya tak? Saya so, tak boleh nak move kepada next slide ha. Ada apa-apa soalan tak nak tanya? Ada confused tak? Ha, ini untuk untuk import yang saya dah sebut kan. Ha, kalau tengok situasi import, bila harga kita, me, uh, harga mata wang kita jatuh, jatuh tu maksudnya kita kena bayar lebih untuk dapatkan mata wang orang lain, negara lain. So dalam situasi ni, bila keadaan mata wang kita jatuh untuk import, barang import tu akan jadi mahal. Ha, permintaan terhadap barang import tersebut akan berkurangan lah. Ini situasi yang kita boleh gambarkan. Okay, ada soalan tak untuk soal, uh, untuk bahagian ni? Hmm. Ada tak soalan? Hello? Masara ada soalan? Faiz? Tak ada eh? Saya harap awak faham. Dia agak complicated jugalah sikit sebab awak nak kena bezakan bagi kedua-dua kesan ni. Ha, kita ada dua kesan. Satu kesan kejatuhan, satu kesan aa, kenaikan. Ha, tapi setiap satu kesan tu dia ada kesan terhadap import dengan export. Ha, so dia ada perbezaan dekat situ. Tapi kalau awak dapat bezakan satu tu awak dah boleh bezakan. Sebabnya dia adalah sebaliknya. Ha, kesan dia tu dia adalah sebaliknya daripada situasi. Situasi yang awak dah tahu tu Jadi so, awak hafal satu keadaan Awak dah boleh faham dah situasi yang seterusnya Siti Halijah Okay Kalau awak tengok dekat sini Ini adalah kesan eh Kesan terhadap barang import Okay Sekejap eh. saya punya slide ni ada problem Saya cuba Saya cuba untuk selesaikan masalah Kita ada lagi 3 minit Sepatutnya kita nak buat soalan Tapi saya punya slide ni hang jap Sekejap ya Okey, tapi sementara menunggu saya punya slide, okey. Awak ada apa-apa soalan tak nak tanya dekat saya berkenaan topik yang kita dah bincang tadi. Kesan terhadap kenaikan dan kejatuhan mata wang asing dalam situasi import dan export. Okey, Faiz okey ke tu? Keluar masuk, keluar masuk. Awak boleh faham tak apakah perbezaan yang uh, kita boleh lihat Bila situasi import Okey saya nak minta tolong salah seorang lah cerita Tadi saya, bila saya tanya awak kata dah faham So saya cuba nak tanya awak pula Awak faham tak apa yang awak boleh ceritakan Siapa yang boleh tolong ceritakan uh, Ini gambar rajah saya uh, Saya tunjukkan dalam situasi Kalaulah kata uh, keadaan kejatuhan mata wang uh, asing Terhadap import Ha, apakah situasi yang awak boleh ceritakan? Ha, boleh tak? Ada lagi masa nak minit. Saya nak minta awak ceritakan sikit secara volunteer sebelum saya petik nama. Ha, boleh tak? Siapa boleh tolong ceritakan? Irfan baru masuk dan nak habis kelas dah pun. Okey. Siapa boleh tolong saya ceritakan? Apa yang awak faham kalau kata dalam situasi Uh, kadar keja uh, jat Berlaku kejatuhan mata wang asing negara kita uh, Negara asing ni kita berujuk pada negara kita lah ya Bila berlaku kejatuhan terhadap ringgit Malaysia Apakah kesan terhadap import barang-barang yang dilakukan oleh Malaysia uh, Siapa boleh tolong saya ceritakan sikit Apa yang awak faham berdasarkan penerangan yang saya dah buat tadi Tolong-tolong okay, siapa yang boleh Sebelum saya petik nama Dekat sini kita ada beberapa orang Boleh tolong tak? Faiz, ha, boleh tolong cerita apa yang awak faham? Faiz ada tak? Amar, Dizek, Nadia, Maisara, putera, ha, putera. ada Putera ada ni. Uh, Robiatul, Bella. Ha, apa yang awak faham? Cuba cerita berdasarkan kefahaman awak. Tadi saya dah cerita menggunakan ayat saya kan. Apa yang saya faham, saya cerita kepada awak. So sekarang ni apa yang awak faham, awak ceritakan balik kepada saya. Boleh ke? Hello. Okay, boleh? Cuba-cuba. Hmm. Hmm. Maksudnya macam, macam mana? Sekali lagi, awak cerita start daripada uh, kadar ringgit Malaysia tu jatuh. Uh, macam mana? Dia kena flow dia daripada ringgit Malaysia jatuh. So dengan harga yang sama menyebabkan harga barang untuk barang import tu meningkat ke menurun. Uh, macam tu. Okay, sekali lagi. Sekali lagi Masara. Eh uh, Nadia. Bukan-bukan. Dia kena kaitkan dengan dia kena kaitkan dengan kadar pertukaran wang asing dulu. Bila kadar pertukaran mata wang asing kita menurun awak kena start dengan kadar pertukaran tu. Awak ulang balik apa yang saya cakap tadi. Baru awak cerita berkenaan dengan efek pada harga tu. okey Sekali lagi. <laughs> Okey, saya cakap sekali lagi tau. Aw. Cara awak nak terangkan soalan yang saya tadi tu. Okey, dalam situasi ni, bila ringgit Malaysia kita... Eh, sorry. Alamak. Uh, saya ni bila tukar je, dia akan loading lah. Tapi tak apa saya cerita eh. Dalam situasi tadi kan, uh, kita gambarkan bila ringgit kita, uh, ringgit Malaysia kita menurun. Okay, ringgit Malaysia kita menurun bermakna dalam situasi ini menyebabkan Uh, import, kesan terhadap import negara. Sekejap, sekejap. Ini, ini kita sempat nak buat. Sekejap, saya ada gangguan sikit. Ini loading loading pula. Okey, kalau ringgit Malaysia kita menurun, ha, dalam situasi ini ringgit Malaysia kita menurun, dia punya efek kepada import. Ah, ha, efek dia bila kita lihat menyebabkan harga barang import tu menjadi mahal. Ha, sebab apa mahal? Sebab kalau kita tahu eh, import ni kita kena bayar kepada pengeksport kan? Jadi negara kita sebagai pengimport Bila kita nak bayar kepada pengeksport Maksudnya kita kena demand duit USD Kalau tengok sebelum ni USD kita Satu USD kita bayar RM4 Tapi kalau mata wang negara kita jatuh Daripada satu USD kepada RM4.20 Ini bermakna kita kena bayar lebih terhadap barang import tu Jadi apa yang kita boleh cerita Kalau kadar, kadar pertukaran ringgit Malaysia ni jatuh Menyebabkan harga barang import menjadi mahal kerana kita kena bayar lebih kepada kita punya pengeksport ah ha, macam tu eh Cara awak nak terangkan, cara nak terangkan ni saya ulang sekali lagi Bila dalam situasi ringgit Malaysia ni jatuh, kesan terhadap import, harga barang import akan menjadi lebih mahal Bila barang import tu mahal, maksudnya permintaan terhadap import akan berkurangan lah Sebab kita kena bayar dengan harga yang lebih mahal dengan uh, apa pertukaran USD ni Ringgit Malaysia dia kena bayar dengan mahal disebabkan dengan harga yang sama USD ni Malaysia terpaksa bayar dengan kadar yang lebih mahal disebabkan oleh aa, berlaku ke, kejatuhan dalam ringgit Malaysia ha, Itu yang kita kena faham eh Apa yang kita boleh simpulkan kat sini ada formula yang awak kena ingat ha, Bila awak ingat formula ni ataupun rumus ni awak boleh faham kita ha, tengok kat sini, kenaikan kadar pertukaran asing ni, aa, eksport kita akan menurun, import kita akan meningkat. Ini akan menyebabkan imbangan dagangan kita cenderung merosot. Aa, sebab apa? Aa, dalam situasi ini, eksport melebihi import. Ah ini kalau kita boleh gambarkanlah melalui kita punya room formula ni dalam situasi kenaikan harga mata wang asing. Kalau kata kejatuhan mata wang asing, waktu iaitu ringgit Malaysia kita turun, adalah situasi ni eksport kita akan meningkat. Ah manakala import kita akan menurun. Ini menyebabkan berlakunya cenderung yang baik. Maksudnya imbangan dagangan kita eksport melebihi import. Ah dalam situasi mata wang turun naik ni dia akan memberi kesan kepada imbangan dagangan kita lah. Kalau awak tengok matlamat ataupun objektif makroekonomi sendiri, dia nak pastikan berlaku keseimbangan dalam imbangan pembayaran kan. kalau awak tengok kadar pertukaran mata wang asing ni dia akan mempengaruhi eksport dengan import negara dan dia akan mempengaruhilah imbangan perdagangan negara negara sesebuah negara tu. Contoh kat sini, ini formula yang awak kena tahulah secara rumusannya. Mungkin tadi awak agak bela-bela sikit sebab dia banyak Flow-flow dia tu kan. Ada banyak ayat. Ha, tapi awak boleh hafal table ni. Bila awak hafal table ni, kita boleh jawablah beberapa soalan. Untuk hari ni, saya tak sempat nak jawab kepada soalan sebab tadi ada banyak kena ulang-ulang soalan kan. Dia ada soalan objektif. Awak boleh buat nanti dekat rumah. Nanti saya akan share saya punya link ni. Ada dua soalan objektif dan juga satu soalan. Satu soalan tu yang awak kena tentukan aa, kesan dia kalau kata situasi A ni adakah berlaku import naik ataupun import kurang, ekspor kurang ataupun naik. Ada ada dalam soalan ni nanti saya akan share. So setakat perkongsian hari ni, ada apa-apa nak tanya tak? dahlah ikutkan hari ni, saya dah settle lah topik ni. Ha, cumanya mungkin untuk next class, sebelum saya nak buat ulang kaji, saya nak kena buat latihan dah sikit. Ha, sebab hari ni dia tak sempat buat latihan, so minggu depan kita akan fokus kepada latihan untuk bab kadar pertukaran asing ni. Maksudnya sebelum-sebelum ni kita dah belajar banyak kan berkenaan dengan kadar pertukaran asing ni, kita boleh buat latihan lah untuk pengiraan-pengiraan ni. Boleh eh? Saya akan cuba bagi soalan SPM yang sebenar supaya awak nampak ah, macam mana bentuk-bentuk soalan dia. Ha, ah, dan ini soalan yang saya bagi dekat belakang ni pun soalan daripada exam sebenar juga yang kita boleh try jawab lah nanti. Okey, ada apa-apa nak tanya? Dua minit dah masa berlalu. tadi saya nampak macam Nadia dia dah faham tapi bila nak cerita tak berupa nak pandai nak cerita kan ha, tak apa don't worry nanti melalui latihan nanti ha, saya akan tunjuk macam mana awak punya penulisan bila awak nak tulis hari ni cuma nak faham kepada konsep ha, macam mana berlaku turun naik bila ada kesan tersebut boleh kan eh, Nadia okey yang lain-lain pun saya harap okeylah ya eh. ada masalah tak Faiz ke siapa-siapa ada tak? Ada nak tambah? Amar saya tak dengar suara pun. Amar ada lagi ke? Adam? Ada eh. Faham ke tak Amar? <laughs> Boleh. Boleh sikit-sikit. Eh. Saya harap boleh. Eh. Nanti insyaAllah kita cuba buat latihan sebanyak mana yang mungkin supaya awak tak lupa sikit-sikit itu dan dia akan bertambah. Eh. So, terima kasih kerana hadir ke kelas saya. So, objektif saya hari ini, awak kena tahu berkenaan dengan kesan perubahan tadi dan awak boleh bezakan setiap satu. Ada empat yang kalau boleh ikutkan secara pecahan-pecahan dia, kita akan lihat empat tadi. Kesan kenaikan import, kesan kenaikan uh, eksport, kesan kejatuhan import, kesan keja uh, ke, apa kejatuhan tuhan import. Ha, maksudnya ada empat perkara yang awak kena tahu dan awak boleh bezakan setiap satunya ya. Bagaimana kesan-kesan dia tadi. Dan dekat bahagian belakang tadi ada rumusan yang awak boleh tengok daripada rumusan tu lebih mudah untuk awak faham eh. Saya harap perkongsian hari ni sangat bermanfaat untuk kita sebabnya kadar pertukaran asing ni bukan hanya untuk kita belajar eh. Keranya awak nak keluar negara untuk urusan tertentu, untuk belajar ke, untuk melancung ke, awak dah faham konsep pertukaran ni eh. Konsep jual beli mata wang asing ni. Okay, thank you for coming sekali lagi jumpa lagi untuk next class Insya Allah bye assalamualaikum.